بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا يفقهوا أقوالنا ثبت أقدامنا وتمن تقصيرنا يا ربنا رب العالمين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد الحمد لله كتب شكور كبد الله سبحانه وتعالى لأننا كتب دابت سام من تذكيره ataupun tafsir surah tabarak jadi sekarang ni kita sedang membincangkan ayat yang kedua ayat kedua iaitu firman Allah Subhanahu wa taala allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur ini sebagaimana kita dah bincangkan sebelum ni. Maknanya kita cuba faham secara keseluruhan ayat tu Allah Taala berkata Allazi khalaqal mauta Allah Subhanahu Wa Taala yang mencipta al mauta wal hayata hati yang mati dan jasad yang hidup Liya beluakum untuk Allah Ta'ala menguji kamu. Ayyukum ahsanu amalan siapakah dari kalangan kamu yang Paling cantik amalannya. Tadi kita dah bincangkan bahawa kecantikan ianya berkait rapat dengan sifat hidup dan mati. Sebagai mana bunga mawa, apabila dia hidup, maka dia akan kelihatan amat cantik. Tapi sekiranya bunga itu juga mati, dia akan jadi kecut, dia akan jadi coklat, dan dia akan berubah keadaan ini kepada tidak cantik. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala apabila dia nak menguji sesuatu amalan Allah Taala tidak memandang kepada adakah amalan kamu tadi banyak. Kerana sekiranya amalan kita tadi banyak sekalipun tetapi setiap amalan yang kita hantar kepada Allah Taala semuanya seperti bunga ros atau bunga mawar yang mati. Maka tak ada faedah sesuatu amalan yang banyak. Seratus bunga ros Mati, kita hadiahkan kepada kawan kita. Ataupun kita hadiahkan kepada raja. Berbanding dengan seorang yang buat satu saja Bergerus yang hidup, dihadiahkan kepada raja. Jadi, keadaan tadi tu yang banyak sampai seratus. Seratus tadi tu, walaupun kita rasa, oi, bilangannya banyak betul. Seratus hadiah dia. Dia menghantar seratus hadiah kepada raja. Tetapi, dia sebabkan seratus yang dia hantar tadi tu bersifatnya mati maka dia seolah-olah menghina raja tersebut Atau ataupun memperolok-olokkan ataupun mempermain-mainkan raja tadi. Jadi berbeza sekiranya kita menghantar amalan yang hidup. Bunga ros walaupun satu saja kita hantar hidup lebih baik daripada beratus seratus amalan. Lebih baik daripada banyak amalan tetapi tidak hidup. Jadi tu uh, secara umumnya kita nak bincang masalah ahsan tu dia tu. Ahsan salah satu makna yang dalam bahasa Melayu ialah kecantikan. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala nak menguji siapakah yang mempunyai amalan yang paling cantik. Cantik tadi tu, yang maksudnya bunga tadi kita gambarkan kalau bunga ros. Lepas tu ada satu lagi bunga ros yang boleh mengeluarkan cahaya berwarna-warni. Itu kan lebih cantik daripada bunga ros yang biasa. Ha, jadi kecantikan dia mempunyai beratus juta peringkat yang tak tergambar oleh manusia. Maksud dari Allah Subhanahu nak melihat siapakah yang berusaha mencantikkan amalannya. Jadi yang nak mencantikkan amalan itulah yang kita nak bincangkan. Dia melalui dua perkara tadi, kehidupan dan kematian. Maknanya setiap orang seperti kita ni, sememangnya kita diuji dengan kematian. Masa apabila kita lahir saja, kita balik, kita diuji dengan Jasad yang hidup dan hati yang mati. Jadi ujian yang merangkumi semua orang. Tak kira bangsa Arab ke, ataupun bangsa Melayu ke, ataupun ustaz ke, ataupun tidak ustaz ke, ataupun pelajar agama ke. Tak kira siapa saja. Maksudnya setiap daripada manusia, yang lelaki ataupun perempuan, kita diuji dengan hati yang masih mati dan jasad yang hidup. Jadi Allah telah bagi masa umur 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun untuk kita gunakan menghidupkan hati tersebut. Jadi sebagai maklumat tambahan pada hari ini, kita dah bincangkan sebelum ni sebab Allah Taala menceritakan tentang al-maut. Allazi khalaqal mauta. Apabila Allah menyebut kematian terlebih dahulu. Maka hari ini kita semalam kita dah bincangkan tentang tanda-tanda hati yang mati dan beberapa penyebab kematian hati tersebut. Jadi, semalam kita dah bincangkan tiga perkara yang menyebabkan hati manusia tadi uh, mati. Dan hari ini kita sambunglah beberapa lagi perkara yang uh, dinyatakan oleh ulama'-ulama' radiyallahu anhum. Di dalam kitab-kitab mereka yang menyebabkan hati seseorang boleh mati. Jadi, sekarang ini kita sampai kepada sebab yang keempat. Sebab keempat yang boleh menyebabkan matinya hati seseorang ialah waqila mautul qalbi bil jahli. Dinyatakan juga bahawa mautul qalbi, matinya hati seseorang bil jahli dengan kejahilan. Jadi inilah yang kita bincangkan beberapa dalam banyak tazkirah-tazkirah uh, yang lalu bahawa perkara pertama yang dituntut setelah kita tadi bertaubat kan maksud setelah kita tadi berniat untuk berada di atas sirat mustaqim aqabah yang kedua yang dinyatakan oleh Imam Ghazali aqabah tu maksudnya rintangan kedua yang mesti kita usahakan ialah al ilmu mendapatkan ilmu jadi kerana ilmu tersebut dialah yang akan memberitahu kepada hati tersebut apakah yang perlu diaktikadkan, apakah yang perlu diusahakan. Jadi pertama sekali yang akan mematikan hati manusia ialah al-jahlu kejahilan. Jadi sekarang ni, walaupun kita hidup di zaman teknologi moden, maknanya kita ada internet, maksudnya kita ada percetakan buku tanpa had, kan kita ada pelbagai media untuk menyampaikan ilmu. Tetapi permasalahannya, kita cuba lihat pada hari ini. Kejahilan tadi itu, kejahilan terhadap fardu ain. Fardu ain yang dimaksudkan ialah akidah ahli sunnah wal jamaah. Yang kedua, uh, fiqah mazhab syafi'i. Dan yang ketiga, tasawuf. Yang dinyatakan oleh Syekh Junid Al-Baghdadi. Jadi sekarang cuba kita nilai ataupun kita cuba buat uh, survei ataupun kajian. Kita tanya, setiap orang pertama tanya diri kita lah. Sekiranya kita tanya tentang diri kita, apakah akidah al-sunnah wal-jamaah? Uh, tanya diri kita, boleh tak kita menjawabnya? Sekiranya kita boleh menjawabnya, apakah akidah al-sunnah wal-jamaah? Apakah isi kandungannya? Apakah akidah yang perlu kita etikotkan? Uh, sekiranya kita dah belajar, kita dah hafal, kita dah ingat. Nah, maka kita terlepas daripada kejahilan daripada sudut akidah. Kemudian kita tanya apakah tuntutan fiqah di dalam mazhab Syafi'i? Macam manakah solat yang sah di dalam mazhab Syafi'i? Apakah syarat-syarat sah puasa di dalam mazhab Syafi'i? Apakah rukun puasa dalam mazhab Syafi'i dan seumpamanya muamalat, had zakat dan seumpamanya. Dan satu lagi yang paling kita risau ialah fardu ain yang ketiga yang diistilahkan sebagai ilmu tasawuf. Jadi inilah satu-satunya ilmu yang hampir pupus, ilmu tasawuf yang tidak diajarkan di sekolah rendah, yang tidak diajarkan di sekolah menengah, diajarkan di universiti sebagai satu bidang yang kecil di dalam uh, kuliah usuluddin dan seumpamanya. Jadi persoalannya sekarang, adakah fardu'ain hanya akan dipelajari oleh orang yang masuk di dalam universiti di dalam satu sudut pengajian yang kecil? Ah ha, dari itulah yang amat yang dinyatakan sebagai kejahilan tadi. Jadi umat Islam pada hari ini mereka dijauhkan daripada satu fardu ain. Bahkan itulah fardu ain yang paling penting yang diistilahkan sebagai tasawuf. Kerana tak, kerana tasawuf ialah fardu ain yang berkaitan dengan hati manusia. Yang berkaitan dengan al-qalb, tempat pandangan Allah Subhanahu wa taala. Jadi itulah kejayaan iblis, dajjal dan musuh Islam menjauhkan manusia daripada al-ilmu. Maksud kita disebutkan daripada sekolah rendah dengan uh, darjah 6. Lepas tu kita nanti disebutkan lagi dengan PT3. Disebutkan lagi dengan SPM. lepas tu kita disebutkan lagi dengan oh mana universiti nak masuk. Habis saja universiti dan kita disebutkan mana satu pula kerja yang kita nak kejar. Jadi persoalannya daripada umur tujuh tahun kita masuk ke dalam sekolah tadi sampailah bekerja lepas tu apa boleh bekerja dah pula kan kita dah tersangkut dengan hutang ataupun sebagainya jadi dah tak boleh berhenti lagi kerja tu sampailah tadi kebanyakan manusia yang mati tak sempat jadi uh, kehidupan kita tadi disusun yang selapis demi selapis selapis demi selapis tanpa kita sedari bahawa fardu ain yang akan menghidupkan hati kita tadi terlupa jadi, tu sebab lah yang sebab keempatlah dinyatakan oleh setengah ulama dia kata salah satu punca kematian hati manusia ialah bil jahli dengan sebab kejahilan. Dari ramai manusia yang tak sempat ataupun tak menjumpai pengajian yang diistilahkan sebagai ilmu tasawuf. Padahal dia adalah fardu ain dan dia adalah fardu ain yang paling penting dan yang paling utama di dalam agama Islam. Kerana dia berkaitan dengan hati. Yang kelima, salah satu perkara yang menyebabkan kematian hati manusia ialah sebagaimana yang Allah Subhanahu Wa Taala nyatakan dalam surah Al-Mutaffifin ayat 14. Kala bal ran ala qulubihim ma kanu yaksibun. Ran ala qulubihim maksudnya menguasai di atas hati-hati mereka dosa-dosa yang mereka lakukan. Jadi dinyatakan di dalam uh, syarahan kepada ayat tersebut antara perkara yang mematikan hati manusia ialah الزَمْبُ عَلَى zambi dosa di atas dosa dosa di atas dosa maknanya hari ini melakukan dosa besok diulang lagi dosa yang sama besok diulang lagi dosa yang sama betul dosa diulang lagi dosa yang sama maka dosa yang berulangan yang berterusan itu qalba akan mematikan hati manusia jadi dikatakan termasuk juga dalam dosa-dosa tersebut <tuh> ar-riya'u wal 'ujbu. Ria kan maksudnya menunjuk-nunjukkan amalan, wal 'ujbu bangga dengan diri sendiri. Wasyuhratu maknanya sukakan kemasyhuran, wal kibru sombong. Tidak menerima kebenaran, tak menerima nasihat. Jadi kesemua tu diistilahkan sebagai summun qatilun. Racun yang membunuh hati manusia. Jadi salah satu lagi perkara yang perlu kita fahami ialah berterusan di atas dosa. Jadi macam mana nak mengelakkan tidak berterusan maka banyakkanlah beristighfar. Ya, maksudnya kita ada dosa yang zahir seperti mencuri, minum arak, berzina dan kita ada dosa yang batin seperti ujub, riak, takabur dan seumpamanya. Jadi kita maklumlah dosa yang Sekiranya dosa tadi kita buat, kan kemudian kita beristighfar, mohon ampun. Lepas tu dengan sebab besoknya dengan kelemahan nafsu kita ulang lagi. Jadi itu ialah kelemahan manusia. Dan Allah Taala memahami manusia tadi amat lemah. Cuma yang kita takutnya uh, buat dosa berterusan tanpa beristighfar dan tanpa ada penyesalan walaupun sedikit dan tanpa ada ketakutan kepada Allah. Dan itu sememangnya lah tanda manusia tadi hatinya mati. Yang keenam. Daripada Syekh Ibrahim Adham radhiyallahu anhu. Dia berkata, "Man dabata batnahu, siapa yang menjaga perutnya. Dabata dinahu, dia akan dapat menjaga agamanya. Wa man malaka ju'ahu, siapa yang boleh menjaga kelaparannya." Malakal akhlaq as-salihah dia akan dapat memenjaga akhlak-akhlak yang baik. Wa inna ma'asiyat Allah ba'idatun minal ja'i' Sesungguhnya maksiat jarang berlaku sekiranya orang tadi lapar. Qaribatun minal syar'an Maksiat ni dekat kepada orang yang kenyang. Dari akhir sekali, Syekh Ibrahim berkata Wa shiba'u yumi tul qalb Sesungguhnya kekenyangan yang berpanjangan, berterusan Yumi tul qalba akan mematikan hati seseorang. Jadi kesan daripada kekenyangan yang menyebabkan hati manusia mati wa yakunu minhu farahu wal marahu wal dhahik maka akan terbit daripada hati yang mati dengan sebab kekenyangan tadi asyik tergelak ketawa dan asyik bergurau senda dan asyik tergelak, apa dia ketawa terbahak-bahak jadi salah satu lagi yang perkara yang menyebabkan seseorang tadi keras dan lalu mati hati ni wallahi ialah apabila makan terlampau banyak Maknanya kita usahakan lah kan selagi kita boleh berpuasa pada siang hari, maka kita berpuasa. Dan sebagaimana dinyatakan oleh Imam Syekh Abdul Wahab Sha'arani, masa seseorang mungkin berpuasa. Tetapi apabila dia berpuasa, dia sahur dengan makanan yang banyak. Kemudian apabila dia berbuka, dia berbuka dengan makanan yang banyak juga. Maksudnya makan. Jadi apabila bersahur dengan makanan yang banyak dan berbuka dengan makanan yang banyak. Maka Imam Syarani berkata orang tersebut sebenarnya tidak berpuasa. Kerana dia sebenarnya hanya menangguhkan makan saja. Maksudnya daripada makan tengah hari dengan makan petang, dia tangguhkan kepada pagi sahur dan tangguhkan kepada malam. Jadi yang dituntut daripada bulan puasa ialah sememangnya dituntut mengurangkan makanan. Maksudnya kalau kita dah biasa makan satu pinggan, kita bahagilah setengah. Kan? Atau pun bahagi satu per tiga yang kita makan. Supaya makanan tadi dia berkurangan. Maksudnya bulan apabila berpuasa bukan dituntut menangguhkan waktu makan. Yang dimaksudkan dalam bulan puasa ialah mengurangkan makan. Maksudnya siang sememangnya kita dah kurangkan makan. Dari sahur kita kurangkan, benda berbuka kita kurangkan. Jadi itulah makna... Uh, berpuasa. Tapi sekiranya kita hanya menangguhkan makanan, maka sebab itulah puasa kita tadi dikhawatiri kurang memberi kesan. Kalau kita berpuasa, tetapi kita sebenarnya menangguhkan makan yang biasa kita makan. Dari itu sebab keenam Dan sebab yang ketujuh yang dinyatakan ialah uh, dia adalah syarah kepada hadis Nabi SAW. Nabi bersabda, Fa inna kasratan naumi bil laili tatrukul insana faqiran yawmal qiyamah. Sesungguhnya yang perkara ketujuh ni apabila seseorang banyak tidur. Apabila seseorang banyak tidur sama ada di waktu siang atau pada waktu malam, tatrukul insana faqiran ia akan menyebabkan seseorang tadi menjadi fakir miskin pada hari kiamat. Dan akhir sekali Imam Munawi mensyarahkan wa min afatihi setengah daripada kerosak ataupun setengah daripada bencana yang di, yang dibawa oleh terlampau banyak tidur ialah yumi itu qalba akan menyebabkan hati juga mati. Jadi ini salah satu perkara yang perlu kita uh, usahakan iaitu berjaga sedikit walaupun pada waktu malam. Perkara yang ke-8 Ini di dalam kitab Ihya' oleh maksud Imam Ghazali menyatakan bahawa Allah Subhanahu Wa Taala ber apa berkata-kata dengan Nabi Musa. Dari setengah daripada perkara yang Allah Taala sampaikan kepada Nabi Musa ialah ya Musa la tansani ala halin wa la tafrah bi kasratil mal. Maksud Allah Taala berkata kepada Nabi Musa wahai Nabi Musa Laa tansani janganlah kamu lupakan aku. Ala halin atas apa sahaja keadaan sekalipun. Sama ada kamu ketika senang, pada ketika ketika susah, sama ada kamu sedang berdiri, duduk, baring, makan, berjalan. Jangan sekali-kali melupakan Allah Subhanahu wa taala. Ayat kedua larangan Allah Taala bercakap kepada Nabi Musa "Wala tafrah bi kathratil mal." Jangan sekali-kali kamu berasa gembira apabila banyak harta. Masa sekiranya harta tadi kurang, kita berasa rosing. Apabila kita, harta kita banyak, oh kita rasa senang hati. Ataupun kita rasa selamat. Atau Ataupun kita rasa, oh. Maksudnya aku ada kelebihan. Atau kan, Ataupun seumpamanya. Kerana Allah Ta'ala beritahu kepada Nabi Musa. Fa'inna nisyani yumi tul qalba. Kerana sesiapa yang melupakan daku. Yumi tul qalba akan mematikan hati tersebut. Jadi itu salah satu yang kita kena usahakan lah memegangkan tasbih tersebut ke mana saja kita pergi Yang kita bawa lah tasbih tadi sebagaimana kita bawa kita punya telefon dan sebagaimana kita bawa beg duit, beg tangan dan seumpamanya kita usahakan juga bawa tasbih maksudnya tasbih tadi sekurang-kurangnya untuk kita tadi baca lah Astaghfirullah, Allah Akbar, Astaghfirullah, Astaghfirullah atau kita baca lah selawat kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kerana dia nyatakan bahawa lupakan Allah Subhanahu Wa Taala boleh menyebabkan hati manusia mati dan akhir sekali Allah berkata wa inda kasratil mal taksuru dzunubu ya Musa. Dan apabila manusia tadi banyak harta maka banyak pula dosanya wahai Nabi Musa. Wahai Musa alaihi salatu Jadi itu ialah ucapan Allah kepada Nabi Musa. Dan seterusnya Imam Ghazali menyatakan kesembilan. Imam Ghazali radhiyallahu anhu menyatakan dalam kitabnya al الفرح بالدنيا والتنعم بها سم قاتل يسري في العروق فيخرج من القلب فيخرج من القول من القلب الخوف والحزن وذكر الموت واهوال القيامه وهذا هو الموت القلب والعياذ بالله Jadi saya terjemahkan kalam uh, ataupun ucapan Imam Ghazali ini dalam <Dave> kitab Ihya. Maksudnya Imam Ghazali berkata, kegembiraan dengan dunia. dan berseronok dengan dunia. ialah racun yang membunuh dan racun tersebut berjalan di dalam urat manusia. Keseronokan dunia ni akan mengeluarkan daripada hati seseorang ketakutan kepada Allah, kesedihan terhadap dosanya dan akan menghilangkan ingatan terhadap kematian dan akan melupakan seseorang ketakutan, ketakutan yang sepat yang dia akan hadapi pada hari kiamat. Jadi akhir sekali Imam Ghazali berkata, wahaza huwa mautul qalb. Inilah keadaan yang diisahkan sebagai kematian hati manusia. Dan ini yang ke-9 lah maksudnya berseronok dengan dunia kan dan terlampau gembira sangat menikmati apa yang dia berjaya himpunkan daripada dunianya. Jadi apabila Allah Taala um, meng, dia melakukan ataupun menzahirkan keadaan yang berlaku sekarang Allah Subhanahu Wa Taala ingin supaya kita tadi kurang berseronok dengan dunia. Maksudnya berseronok dengan dunia kerana kita suka berjalan, kan di shopping complex, tak ada sebab pun kita suka berjalan, kan kita suka melancung, kan kita suka apa dia pergi ke tempat-tempat yang kita seronok, yang tempat berkelah atau apa seumpamanya. Jadi dikhuatiri keadaan yang berterusan menyebabkan kematian hati tersebut. Jadi saya sambung terjemahan Imam Ghazali kata maksudnya orang-orang yang mempunyai hati mereka telah membuat ujian ataupun mereka telah mengenal melihat keadaan hati manusia apabila hati tersebut amat gembira dengan dunia dan mereka telah mendapati hati tersebut akan mati dan mereka telah meyakini bahawa sini keselamatan daripada musibah berseronok dengan dunia ni fil huzni daim pada kesedihan yang berterusan dan menjauhkan diri daripada sebab-sebab yang akan menggembirakan diri ini dan kesombongan. Jadi mereka tadi mengawal nafsu mereka daripada segala kelazatan nafsu, keseronokan nafsu dan mereka melatih diri mereka bersabar daripada syahwat-syahwat nafsu. Sama ada syahwat tadi halal dan ataupun haram syawak yang halal ni seperti kita makan. Macam kita boleh makan makanan yang biasa. Tetapi kita nak makan makanan yang hebat. Ataupun makanan yang uh, ada jenama ataupun seumpamanya. Dan ulama tadi kata dan mereka meyakini bahawa sesungguhnya makanan ataupun apa saja yang halal. Pakaian, kenderaan, tempat tinggal, segala perabot. Walaupun perkara tadi halal. Tapi dia tetap akan dihisap oleh Allah Subhanahuwataala. Wa Taala. nau azabin dan hisap di akhirat ialah salah satu bentuk daripada azab. Jadi mereka telah meyakini dan mereka cuba membersihkan diri mereka daripada azab Allah Subhanahu Wa Taala dan akhir sekali mereka telah mencapai kepada kemerdekaan yang sebenar mengeluarkan diri mereka daripada kecintaan dunia dan berjaya melepaskan diri mereka daripada perhambaan perhambaan syahwat dan mereka di dikurniakan dengan berbesar dengan Allah Subhanahu Wa Taala dan menumpukan kepada ketaatannya. Dari itu kalam daripada Imam Ghazali lah. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala uh, memberi ke keberkatan kepada kita apabila kita mendengar kalam-kalam imam-imam yang agung. Dan yang ke-10 yang terakhir ni dari kita lepas ni kita berhenti lah. Yang terakhir sekali waqala ba'dul kibar berkata sebahagian daripada ulama-ulama yang besar tazkiyatul insani li nafsihi summun qatilun. Ah uh, ni satu lagi perkara iaitu memuji macam seorang memuji dirinya sendiri. Summun qatilun ialah racun yang akan membunuh hatinya sendiri. Dan ini salah satu perkara lagi lah. Maksudnya memuji diri sendiri ni. Sama ada dia puji dengan bercakap. Kan, maksudnya dia bercakap tentang kelebihan diri dia. Bercakap tentang kejayaan diri dia. Kan, bercakap tentang kejayaan anak-anaknya. Kan, bercakap tentang hartanya di sana. Harta di sini. Perniagaan sana. Perniagaan di sini. Apabila dia bercakap benda-benda tadi tu secara tidak sedar. Dia sedang memuji dirinya sendiri. Dan salah, salah satu lagi bentuk pujian diri sendiri ialah Sebagai yang dinyatakan dalam kitab yang lain, man zamma nafsahu alal mala. maksudnya sesiapa yang menghina dirinya di hadapan ramai orang. Maksudnya dia kata oh saya ni orang yang tak pandai. Tapi dia cakapnya depan orang. Oh saya ni orang yang banyak maksiat. Jadi siapa yang mencela dirinya alal mala di khalayak ramai, faqad madahahu maka dia sebenarnya memuji dirinya balik semula. Kerana dia tadi menzahirkan seolah dia tadi tak baik di hadapan orang, dia tadi tak waduk di hadapan manusia. Jadi perkara ke-10 yang dinyatakan di sini, yang akan menyebabkan hati manusia mati yang kita minta lindung ialah memuji diri sendiri dan menceritakan kelebihan diri, kebaikan diri kepada orang lain. Jadi kita minta lindung daripada Allah Subhanahu SWT. Jadi insyaAllah sekiranya Allah Ta'ala izin kita sambunglah. Jadi dari 10 sebab yang kita dah bincangkan tadi, itu ialah perkara yang mematikan hati yang kita buat secara bersendirian, yang kita buat secara bersorangan. Hubungan kita dengan alam sekeliling yang menyebabkan atau hubungan kita dengan diri kita sendiri. Kita makan banyak, kita tidur banyak atau bercakap banyak. Jadi itu 10 perkara yang berkaitan dengan diri kita sendiri. Jadi selepas ini ada beberapa lagi perkara, itu baru berkaitan dengan orang luar. Dia berkaitan dengan manusia tertentu, kan berkaitan dengan orang tertentu. Itu melibatkan hubungan dua hala yang akan mematikan hati manusia. Ada sepuluh perkara yang kita dah bincang ni dia ialah perkara yang berkaitan dengan diri orang tu sendiri perbuatan diri ni sendiri terhadap dirinya yang menyebabkan hatinya mati jadi sekiranya Allah Ta'ala izin nanti kita sambung lah beberapa lagi perkara yang menyebabkan kematian hati manusia moga-moga Allah SWT memberi kepada kita kefahaman dan terima kasih kepada sahabat-sahabat semula yang bersama-sama dan moga-moga Allah Ta'ala apa ni menjauhkan kita daripada hati yang mati dan mengurniakan hati yang hidup untuk mentaati Allah Subhanahu wa taala. Jadi segala yang baik daripada Allah taala, segala salah silap tu daripada uh, diri saya sendiri. Wa qulu qawli wa astaghfirullah azim li wa lakum wa muslimin wa muslimat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Rabb ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما من وزرياتنا للمتقين اماما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين